kucingku. Assalamualaikum. Kali ini saya nak berkongsi supaya anda faham kenapa kucing anda mengalami jerit-birit, yang mana kadang-kala anda tak sedar andalah punca kucing menjadi jerit. Sebab itulah saya ingin berkongsi dalam video ini supaya anda semua faham dan sedar. Jadi pertama sekali, punca utama kucing menjadi jerit ini adalah tidak lain tidak bukan adalah disebabkan dia punya pemakanan. Apa benda yang anda bagi makan kepada kucing, ya? Itu perkara pertama yang anda perlu faham, ya. Jadi apabila kucing sahaja jerit, perkara pertama yang anda perlu tengok, anda perlu periksa adalah apa benda yang anda bagi kucing anda makan, ya. Dan bab makanan kucing ini kalau sekadar nasi basi sikit-sikit, anda masih lagi boleh beri kepada kucing, ya, tiada masalah, ya. Tapi kalau contohnya makanan ataupun nasi kucing, ya, yang sudah lama, contohnya yang sudah 2 hari, ya, 2 hari anda biarkan macam tu, anda expect untuk kucing habiskan, ataupun barangkali anda nak mudah macam mana, anda ambil nasi banyak-banyak, anda letak situ, ya. Anda nak mudah, mungkin anda nak senang 3-4 hari sekali anda baru nak bagi nasi yang lain. Jadi tak boleh lah, ya. Nasi kucing ini apabila, sebab saya sebut tadi, ya, kucing ini kalau sekadar basi sikit-sikit tak apa lagi, ya. Tapi kalau dah nasi yang lama, dah basi kuat, ya, itu hurung lalat pula, ya. Memang jeritlah kucing anda kalau anda beri nasi macam ni, makanan macam ni kepada kucing, ya. Jadi pertama sekali yang amalan yang untuk kucing sihat ini, anda perlu beri kucing makanan yang segar, ya, yang fresh, ya. Sebab anak kucing ini bukanlah seperti anak ayam yang anda bagi makanan basi sangat, makanan yang dia hurung lalat teruk, ya. Macam mana pun ayam tak apa, ya, tapi kucing tak boleh, ya. Kucing tak boleh. Itu yang anda perlu ingat. Yang kedua pula, bab makanan ini, kucing biasanya jerit disebabkan oleh diberi makan wet food yang dibeli daripada kedai, ya. Ini perkara yang biasa berlaku jika anda sudah ada pengalaman lama membela kucing, anda akan tahu, ya. Makanan wet food kedai ini tidak bagus untuk kucing, ya. Sebab itulah saya tak galakkan anda beri makanan wet food yang dibeli daripada kedai, ya. Sebab apa? Sebab makanan wet food kedai ini dia dibuat untuk tahan bertahun, ya. 1-2 tahun. Kemudian anda baru beli, lepas tu anda bagi kepada kucing, ya. Jadi makanan wet food kucing ini, makanan basah ini, anda boleh fikir sendirilah, ya. Dia sudah lama berada di dalam dia punya paket tersebut, ya. Sudah lama, walaupun dia nampak macam tebal, ya, sebenarnya dia terdedah kepada pencemaran juga, ya. Sebab apa? Sebab dia punya paket tersebut dia boleh berlaku kebocoran mikro, ya. Kebocoran mikro yang menyebabkan pencemaran, berlaku juga bakteria, apa semua boleh terjadi, ya. Disebab oleh digigit serangga kecil seperti semut dan sebagainya, ya. Jadi dia boleh berlaku pencemaran, ya. Dan saya pernah terbeli makanan kucing yang berjenama jugalah, ya, yang tersohor, ya, jenama dia. Saya buka-buka, tuang, tengok ada ulat, ya. Ulat, ya. Jadi sebab itulah, ya, yang ulat lah yang biasanya kalau dia tidak berulat pun dia bakteria tercemar, ya. Tercemar dengan pembiakan bakteria sebagainya. Jadi tak hairan lah, ya, benda ini kerap berlaku kepada tuan kucing, ya. Apabila diberi makanan wet food kedai ini, kucing menjadi jerit, ya. Ini salah satu punca juga, ya.
Di samping masalah lain seperti bad food kedai ini memanglah sedia maklum ya. Orang yang lama membela kucing dia tahu ya bad food kedai ini menyebabkan kecacingan, sebab bad food kedai ini dibuat untuk standard kucing ya, bukan untuk standard manusia ya. Jadi segala organ-organ dalaman lembu, kambing, haiwan apa semua dia dikisar sekali ya. Kita tahulah organ dalaman ini benda-benda yang ini yang dia tidak di sisa-sisa haiwan yang dijadikan makanan kucing ini. Kita tahulah dia punya, sebab itulah kita tidak heran ya dia boleh menyebabkan kecacingan ya. Jadi sebab itulah saya tak galakkan anda memberi kucing makanan wet food ya, yang dibeli daripada kedai. Anda buat sendirilah ya, anda buat sendiri. Yang keduanya berkenaan makanan kucing juga ya, makanan kering kucing ya, yang dipanggil kibble makanan kering. Jadi memanglah ramai kucing yang tiada masalah ya. Anda beri makanan kucing kibble yang terlalu kering ini, ramai kucing tiada masalah. Secara zahirnya dia tidak ada masalah ya. Tapi ramai juga kucing yang dia punya perut dia sensitif, dia tidak kena dengan makanan kucing yang terlalu kering ini ya. Jadi menyebabkan dia cirit ya. Dan makanan kering kucing ini juga dia boleh tercemar ya dengan bakteria, dengan kulat, ditumbuhi kulat ya. Anda jangan harap ya makanan kucing anda nak simpan 6 bulan, setahun ya. Walaupun dia kering ya, dia boleh ditumbuhi kulat yang mana kita tak nampak pun kulat tersebut ya, sebab dia kecil ya. Tapi apabila kucing makan dia menjadi cirit birik ya. Itu salah satu punca ya. Dan makanan kering ini sebab apa juga kucing sensitif perut dia ya. Ada kucing yang sensitif perut dia. Kalau ada ramai kucing yang dia tahan sikit perut dia ya, walaupun ni ya, tapi ada ramai kucing yang sensitif perut dia ni. Itu bermakna kucing itu sebenarnya sihat ya, memang sistem badan dia sihat ya. Sebab memang sistem badan dia tahu makanan kucing yang terlalu kering ini tidak elok untuk kucing, untuk dia ya. Sebab apa? Sebab makanan kucing yang terlalu kering ini yang berkoyan-koyan ya, yang dia makan masuk dalam perut, dalam usus dia. Makanan kering yang banyak ini akan menyerap air ya dalam usus kucing, seperti span menyerap air ya. Jadi inilah yang menyebabkan kucing sembelit ya. Apabila sembelit kuat-kuat dia menjadi buasir, sembelit batu karang ya, sebab dia penyerapan air yang banyak tersebut dalam usus menyebabkan kandungan garam di dalam badan kucing meningkat pekat. Jadi dia terjadilah batu karang. Jadi dia tidak disebabkan semata-mata oleh jenama makanan kucing tertentu sahaja ya. Dia sebab sifat kering makanan kucing itu sendiri yang berbahaya ya. Dia tidak semula jadi ya makanan kering terlalu kering ini. Jadi anda bolehlah katakan bahawa anda memberi kucing air banyak ya, mangkuk besar, mangkuk air besar, tapi anda perlu faham bahawa kucing ini dia tidak mempunyai akal ya. Tidak seperti manusia. Kalau manusia ni, kalau anda saya makan makanan banyak, saya perlu minum air yang banyak. Kita manusia boleh fikir, boleh tahulah ya, boleh fikir macam tu. Tapi kucing dia tak tahulah ya, dia tidak berakal ya. Jadi dia makan banyak berkoyan-koyan pun, walaupun air banyak di depan dia pun dia minum sikit sahaja. Itulah ya, itulah dia masalah ya. Jadi sebab itulah ramai orang tuan kucing dia tak tahu ya makanan kucing kering ini sebenarnya tidak elok ya untuk kucing ya. Sebab itulah saya tak galakkanlah anda memberi kucing makanan kering sebagai makanan utama. Kalau sekadar makanan sekali-sekala itu tak apalah ya. Jadi berbalik kepada cirit-birit tadi, memang kucing akan cirit-birit juga ya. Bagi kucing yang tahan tubuh dia sikit, dia tidak cirit-birit lah ya. Tapi masalah batu karang sembelit tadi akan berlaku lah ya. Jadi tuan kucing dia tidak sedar ya bahawasanya dialah yang menyebabkan kucing menjadi sakit ya. Ini bab makanan kering ya. Jadi semua ini dia bab makanan ya, bab makanan. Jadi seperti yang saya, dan juga yang penting juga saya nak sebut, sebab tu saya buat video ini adalah cirit-birit kucing ini juga bukan disebabkan oleh pemakanan kucing semata-mata. Dia boleh terjadi juga disebabkan virus ya.
serta parasite ya. Dan sebelum dalam video yang lepas saya ada kongsikan cara untuk merawat kucing cirit menggunakan ramuan semula jadi yang saya kongsi cara nak buat ya. Guna minyak sikit, serbuk kunyit sikit, lada hitam sikit. Dan yang itu adalah hanya untuk merawat simptom cirit pada kucing. Maksudnya untuk memberhentikan dia punya cirit daripada berlaku ya, supaya dia boleh terkawal pembuangan najis dia. Itu dia punya simptom ya. Dan juga tapi cirit ini bukan sahaja dia disebabkan oleh simptom dia punya tersalah makan sahaja ya. Cirit juga berlaku disebabkan oleh virus seperti parvo, segala macam jenis mak nenek virus lah ya. Boleh berlaku juga. Jadi sebab itulah saya nak sebut bahawa sebab dalam saya ada terbaca komen ya, orang yang memberi kucing dia ubat yang dibuat daripada minyak kunyit yang saya sebut tadi ya. Cara yang saya kongsikan dahulu, dia tidak berkesan kepada kucing ya, sebab dia punya kucing cirit disebabkan oleh parvo ya. Memang dia mula-mula dia berkesan jugalah ya, dia dapat menghentikan dia punya cirit birik ya. Kemudian lama-lama dia jadi balik sebab dia cirit disebabkan virus parvo ya. Di sinilah pentingnya saya nak bagi tahu bahawa cirit kucing ini dia ada banyak faktor ya. Jadi sebab itulah apabila sahaja kucing cirit ini, cara anda nak rawat dia secara semula jadi macam ni lah ya. Pertama sekali ya, anda apabila anda tengok kucing cirit ya, pertama sekali anda berhentikan apa yang kucing tersebut makan ya. Contohnya apabila dia menempati apa yang saya sebut sebelum ini ya. Contohnya kucing makan makanan kering ke wet food kedai kaya, anda terus berhentikan ya. Ataupun anda bagi kucing makan makanan basi macam mana ya, anda terus berhentikan. Kemudian anda buat ubat cirit kucing yang dibuat daripada minyak kunyit seperti yang saya kongsikan sebelum ini ya. Anda suap yang ini dahulu kepada kucing ya. Sebab pertama sekali anda penting merawat dia punya simptom ya, simptom cirit birik tersebut ya, supaya dia tidak, sebab apabila dia cirit birik kuat, dia akan mungkin menyebabkan buasir dan sebagainya ya, sebab dia kuat cirit birik ya. Sebab itu pertama sekalinya, walaupun dia disebabkan oleh virus, cirit-cirit tersebut anda rawat dahulu dengan minyak kunyit ini ya. Yang kedua pula anda tak tahu dia sebab apa, sebab virus ke sebab apa, tapi anda buat jugalah ya. Yang kedua ini anda suap dia dengan air renehan rumput mata lalat ya, untuk merawat, untuk membunuh virus ya yang menyebabkan simptom tercirit birik itu. Kita bunuh virus dia punya punca ya. Yang kedua ni anda suap air renehan dalam semalu sekali sehari ya. Sebelum saya terlupa, yang pertama tadi ya, yang anda suap minyak daun kunyit tersebut, minyak kunyit tersebut yang saya kongsikan dalam video sebelumnya ya. Anda boleh tengok dalam channel Cengkuk ini ya, kalau anda yang baru tertengok channel Cengkuk ini. Kalau bagi orang yang dah biasa tengok, dia tahulah ya. Jadi pertama sekali anda jangan terlebih lah ya, sebab ada yang orang dalam komen yang sebelum ini, komen yang saya baca ya, dia beri terlebih kepada kucing ya. Apabila terlebih beri, kucing ini akan terlebih cirit lah, sebab dia apa-apa benda yang terlebih dia akan kesan dia berlawanan ya. Sebab dia bagi banyak, lepas dia bagi 2 kali sehari dia punya minyak kunyit tersebut ya. Dia mungkin dia tidak tengok video saya yang dahulu yang kongsi ubat cirit tersebut sampai habis macam mana, jadi dia tidak faham sepenuhnya ya. Jadi macam saya sebut dalam video tersebut, anda bagi sikit saja ya. Macam saya ni kongsi cara tuang sikit di atas tangan kucing, nanti dia jilat-jilat macam tu pun dia sudah cukup ya, sekali sehari, walaupun untuk kucing besar ya. Jadi kalau pun anda nak guna teknik yang guna picang gari itu, anda nak suap guna picang gari, kalau kucing besar tersebut anda suap 1 ml pun sudah cukup ya sebenarnya ya. Ataupun paling maksimum 2 ml sekali sehari saja, jangan terlebih ya. Kalau anda terlebih,
kesan dia akan berlawanan, dia akan lebih cirit lagi, bukan dia akan menghentikan cirit tapi dia akan terlebih cirit. Jadi anda perlu faham ini benda ni jangan terlebih ya. Kalau untuk kucing kecil 0.5 mm tu okey dah ya, saiz kecil ya. Jadi benda ni anda faham lah ya, anda perlu pandai-pandai ya. Kalau dia sikit tak apa, jangan terlebih ya. Kalau anda beri kepada kucing anda, kalau dia terlebih lagi cirit, itu bermakna anda terlebih berilah ya. Ini yang pertama. Jadi kembali kepada dua tadi yang belum selesai ya. Saya nak sebut, anda swab juga air rumput mata lalat sebab anda tak tahu dia cirit sebab apa, sebab virus ke ya, sebab sekadar termakan apa benda ke ya, tersalah makan saja ke, ada dia sebab virus. Anda swab juga air renehan rumput mata lalat ya, dia kuat membunuh virus ya. Yang kedua ya. Dan yang ketiga ini, ciri ini juga disebabkan oleh kucing kecacingan ataupun sebab parasit. Jadi di sinilah yang ketiga ini bergunanya air renehan daun semalu ya, yang saya kongsikan dalam video sebelumnya juga ya. Bergunanya air renehan daun semalu ya, sebab dia boleh mujarab merawat membunuh cacing dan parasit ya. Di samping pada masa yang sama dia boleh membunuh virus juga. Dan ini daun air renehan daun semalu ini sesuai untuk kucing yang 2-3 bulan, kucing yang kecil. Yang mana kucing yang 2-3 bulan kurang daripada 6 bulan ini dia tidak sesuai untuk disebab air rumput mata lalat ataupun air rumput helikopter ya. Dia adik-beradik saja ya, dah mana-mana boleh ya. Bunga putih, bunga hijau apa, dia adik-beradik saja ya. Jadi air yang kurang pada umur 5 bulan ini, 6 bulan kurang sesuai disebab air rumput mata lalat. Jika kucing ada kecacingan ya, biasanya kalau kucing 2-3 bulan, kucing yang kita tidak pernah sebab kita tidak pernah beri dia ubat cacing, memanglah dia akan ada kecacingan dan mungkin dia tercirit-birit itu sebab kecacingan ya. Kalau dia tidak sebab tersalah makan ya, dia ada 3 kemungkinan inilah ya. Kalau sebabnya tidak tersalah makan, tak ada benda lain lah ya, sebab dia virus ataupun parasit dalam badan dia ya. Itu saja dia punya sebab ya. Sebab itulah saya rasa saya dah terangkan secara lengkap ya. Saya sudah terangkan dengan sebaik mungkin, tapi mungkin ada lagi yang belum faham ya. Jadi boleh boleh apa nama, suarakan anda punya komen tersebut di ruangan komen ya. Kalau anda tak faham apa ya, anda boleh bertanya ya, sebab saya rasa saya dah sebab susah juga ya nak menerangkan benda ni ya. Mungkin saya rasa anda dah faham dah ya, cuma mungkin bagi anda yang tak faham, anda boleh bertanya ke macam mana ya. Dan nanti saya akan sertakan link-link yang video berkaitan ubat cirit kucing apa semua, rumput mata lalat apa semua di ruangan komen di bawah ya. Kalau anda yang baru menonton channel Cengkuk ini, anda bolehlah pergi ya, pergi tengok ya. Bagi orang yang biasa tengok video channel Cengkuk ini memang tahulah ya, sebab saya sudah kongsikan sebelumnya. Cuma dalam video kali ini saya nak supaya anda faham dia punya punca pelbagai ya. Punca pelbagai dia punya kaitan dia, supaya anda faham ciri kucing ini dia disebabkan oleh apa ya. Nak rawat pun dia bukan kata kalau guna minyak kunyit saja ya, dia disebabkan oleh virus pula ya. Apa benda banyaklah seperti yang saya terangkan sebelum sekejap tadi ya. Jadi video ini pun sudah panjang, dan biasanya orang marah kalau saya video panjang, tapi sebab nak buat macam mana kalau saya tak panjang, kuranglah maklumat yang saya boleh sampaikan ya. Jadi video ni habis dah ya, sebab nanti dia marah orang pula ya sebab panjang ya.